majlis diteruskan lagi dengan mempersilakan peserta keenam Dang Syed Muhammad Akhiruddin bin Syekh Yahya daripada Majlis Sukan ATM. Dipersilakan. Auzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Uhayyikum bisalamil atir. Salam tahiyyatul islam. Wa salam ahlul jinan, wa salam ahlul quran, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala, wabarakatuh. Transformasi madani jiwa merdeka. Tajuk yang kita kongsikan pada petang hari ini, saya yakin ianya adalah merupakan tajuk yang bukan basa basi bukan kaleng-kaleng bukan sekadar retorik dan bukan yang sifatnya bombastik transformasi hadirin biasa dengar kalimat transformasi transformer pernah tengok movie yang kanak-kanak daripada lori jadi robot. Transformer. Transgender pernah tahu? Dari lelaki jadi yang tak berapa nak lelaki. Baik. Trans itu adalah perpindahan, perubahan. Semua orang nak berubah. Siapa yang tak berubah? Kita pun berubah. Bermula daripada lahir kecil, kemudian semakin hari semakin membesar dan membesar dan sehinggalah kita ada pada hari itu perubahan maka Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk berubah untuk transform tetapi ingat transformasi yang bagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah ar radu -Ra auzubillahi minasyaitanirrajim innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Ayat ini adalah merupakan ayat transform. Ingat seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala yang Allah ciptakan maka kita itu tidaklah dirubah oleh faktor luaran tetapi kita berubah kerana faktor dalaman. Ingat Allah tidak akan pernah merubah nasib satu kaum melainkan kaum itu merubah nasibnya sendiri. Semuanya tergantung dalam tangan kita. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Transformasi badani itu sebab jiwa berdeka itu akibat. Maka corak yang diambil pada hari ini kalimat madani. Asal katanya daripada mana tuan-tuan? Itu daripada Madinah. Dan madidah itu adalah waktu bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi pemimpin. Tidak ada satu pun di atas muka bumi ini pemerintahan yang sudah berlangsung 1400 tahun tetapi ceritanya masih diceritakan melainkan cerita Rasulullah, pentadbiran Rasulullah yang tidak pernah lekang bukan sekadar kita tuan-tuan bahkan yang non muslim pun terus sama bercerita pasal Rasul sallallahu alaihi wasallam. Siapa lagi kita nak contoh tuan-tuan? Siapa lagi yang kita nak ikut tuan-tuan? Tidak lain dan tidak bukan sebagaimana Rasul menyebut taraktu fiikum amrayn ma intamassaktum bihima lan tadhllu abada. Aku tinggalkan kepada kamu dua yang andai kamu berpegang teguh kepada dua perkara ini maka tidak bakalan sesat selama-lamanya. Iaitu kitab Allah Al-Quran dan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Menarik andai kita berbicara tentang Madinah ini. Sungguh 1400 tahun yang lalu. Tetapi kenapa kita dipinta, dirayu untuk mencontohi Madinah? Ingat, yang kita nak contohkan ini. Dan Alhamdulillah, seharusnya kita berbesar dan juga berbangga kerana PMX kita telah pun membuat satu gagasan yang gagasan ini masya-Allah ianya sangat terkait dengan hadis sakalain yang saya sebutkan sebelum ini tadi yang menjunjung dan mengikut akan kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan PMX kita menggariskan Madinah sebagai contoh sebagai tauladan sebagai ikutan yang kita nak ambil dan kemudian kita adaptasi dalam kehidupan negara kita negara Malaysia kali ini kenapa saya katakan ianya menarik tuan-tuan dan -tuan mulia, muliakan Allah Subhanahu wa taala Madinah yang kita nak contoh ini Bukanlah sebagaimana secara zahir fizikal tuan-tuan. Kita tak akan bawa pokok kurma sebagaimana zaman Rasulullah dalam kehidupan kita di Malaysia. Ya, zaman Rasulullah masjidnya daif. Batang kurma dijadikan tiang. Kemudian dipotong, diambil pelepah, dijadikan atap. Daif. Bukan itu yang kita nak lihat Madani di zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam. Masjidnya daif, pemerintahannya, jalannya dan sebagainya. Tetapi yang kita nak katakan dalam Madani yang ada pada zaman Rasulullah itu adalah pemerintahan yang paling adil, pemerintahan yang andai kita ambil slogannya kita gabung jalinkan dengan Malaysia, ianya sangat relevan. Kenapa tuan-tuan? Madani, Madinah di kala itu. Apa yang tak tak semua orang daripada bangsa yang satu, tuan-tuan. Ada Aus, ada Khazrat digabung jalin menjadi Ansar. Ada orang Mekah itu Muhajirin. Itu belum lagi orang Farsi, Salman Al-Farisi. Belum lagi Yahudinya daripada Bani Kainuqa, Quraizah dan sebagainya. Semuanya tak sama. Kita di Malaysia ni tuan-tuan. Kita pun tak sama. Ada Melayu, ada Cina, ada India, ada Kadazan, ada Iban. Bahkan PMI kata apa? Itu semua anak saya. Artinya apa? Kita hidup dalam multiracial. Rasul juga hidup daripada bangsa yang bersuku-suku. Tetapi kita lihat pentadbiran di zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan pentadbiran yang terbaik sehingga kar rasul menyebut di dalam sebuah hadis khairul quruni qarni thumma alladhina yaluhu thumma alladhina yaluduhum nabi sallallahu alaihi wasallam stamped dia kata apa sebaik-baik zaman zaman aku itu zaman rasul sallallahu alaihi wasallam kemudian zaman setelah aku iaitu zaman tabiin kemudian zaman tabi' tabiin jadi wajarkah Madani itu kita contohi. Kerana tuan-tuan, di zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam semua sahabat Nabi itu hidup jiwa yang merdeka. Jadi andai tidak kita contohi Rasulullah, andai kita tidak mengambil sirah perjalanan Rasulullah di Madinah, maka siapa lagi yang kita nak ambil tuan-tuan? Maka yakin dan pastilah jiwa mereka itu akan terhasil andai selagi mana kita menjunjung Al-Quran, kemudian menelusuri tauladan dan juga kehidupan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku lu qauli hadza. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.